to go to Nene Ato house? Yes. Yes. How about Chichacha house? Chichacha house. Yeah, you want to go to Chichacha house? Chichacha house. Abang. Abang. How about Arisa? Arisa. Yeah. Uncle. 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 Lagi? Uncle. Lagi? Uncle. Siapa? Who else? Kakak. Kakak. Lagi? Who else? Abang. Abang. Lagi? Kakak. Kakak. Lagi? Nah. Siapa? Aira. Aira. Abi Arisa? Ayah. Ayah. Abi Arisa nak pergi rumah Arisa? Ibu. Ibu. Abi atuk nenek? Mana atuk nenek? Nenek. Nenek. Abi atuk? Si nenek nenek si Chai. Abi Cinoy mana? Cinoy. Mana? Cinoy. Cinoy. Cinoy.